Semasa mereka menahan suspek-suspek tersebut, suspek-suspek tersebut telah gagal untuk menunjukkan dokumen perjalanan yang sah, dan pada masa yang sama mereka juga telah beberapa kali cuba untuk menyogok pasukan polis. Disebabkan oleh tindakan suspek untuk menyogok pasukan polis sebanyak RM300, pihak polis telah menahan mereka, kedua-dua suspek ini. Dan hasil siasatan kita juga, kita mendapati motor yang digunakan oleh kedua-dua suspek adalah motor curi. So kita percaya motor curi ini telah dilakukan pada 2018, pada tahun lepas, bulan 2. Dan disebabkan demikian, kita akan menuduh suspek-suspek ini di bawah Seksyen 379A KK Akta Immigration, dan juga bila selesai pihak polis menjalankan kes-kes yang melibatkan pasukan polis, kita akan menyerahkan kedua-dua suspek ini kepada pihak SPRM untuk tindakan menyogok pasukan polis semasa menjalankan tugas. Yang mana jam tangan, itu semua kita keluarkan. Kita tak ada sorok di sini, mana-mana, maksud saya sorok tu kita nak pastikan, mana-mana mungkin orang tuan-tuan post dalam paper ataupun dalam TV at a glance, orang-orang yang pernah hilang barang ni, dia akan nampak barang dia. So untuk tampil, untuk mereka buat report ataupun mereka boleh buat pengecaman barang dia.